Assalamualaikum. Immuniti anda dalam kawalan anda. Okey, jom kita mula. Okey, setiap hari kan uh, bila kita bersentuhan, terserap uh, dan tersedut, uh, kita akan dapat berjuta-juta patogen yang potent. Maknanya yang sangat ganas. Okey, jadi apa dia patogen? kalau kita bagikan perkataan dia pato itu suffering in latinnya gen menyebabkan so patogen tu adalah benda yang menyebabkan penderitaan ha, jadi selalunya dia adalah virus bakteria uh, kulat dan juga parasit. Ha, jadi habuk jerubu apa semua tu pun debunga dan sebagainya adalah juga uh, penyebab kepada penderitaan so boleh dikatakan dia juga patogen. Okey, jadi badan manusia kan dia ada sistem imun yang sangat canggih dan istimewa. Dan sistem imun ni membekalkan perisai pertahanan 24 jam. Masa kita tidur pun dia memberi perisai. So uh, dia mempertahankan daripada patogen. Jadi perisai badan kita macam skin barrier tu semua ada. And then uh, kita punya perut ni pun dia ada perisai dia adalah mikrophage okey menyingkirkan sel penuaan menyingkirkan patogen dan sebagainya dia adalah sistem imun kita yang terdiri daripada sel darah putih jadi uh, inilah dia microphage sel imun yang amat penting dan diperlukan untuk menentang penyakit okey dan apa dia microphage ni dia main peranan penting eh dia satu jenis a uh, monosit iaitu antara a different different class of uh, of uh, white blood cell uh, dan dia melindungi badan uh, menentang dan menelan patogen dan dia berkomunikasi dengan sel-sel imun lain contohnya dia berkomunikasi dengan limfosit yang uh, ada natural killer cell dan sebagainya dan nombor dua dia mengat mengawal atur sistem imunnya itu modulate dia menyebabkan sistem imun kita tidak over jadi bila sistem imun kita over, radang dia akan over dan kita boleh dapat radang yang boleh membahayakan nyawa. Contohnya cytokine storm. Jadi cytokine storm adalah di mana sel imun kita ataupun sistem imun kita menjadi terlalu ganas sehingga dia merosakkan sel-sel normal badan kita. Okey? Ha, jadi kalau kita ada benda yang apa ni aturkan dia adalah macrophage. Dia mengaturkan supaya sistem imun kita tidak over, tidak meradang over. Okey? Jadi, uh, makrofag ni dia selain daripada tu nombor tiga dia menyingkirkan sel penuaan dan sel rosak dan juga sel hantu kita panggil ghost cell. Jadi apa dia ghost cell ni? Dia adalah sel yang diwujud macam jalan mati tetapi dia tidak ada fungsi. Jadi kalau dia banyak sangat gosel ataupun sel yang dah tua dan sel yang rosak ataupun sel yang abnormal macam sel kanser dalam badan kita, dia akan mengganggu gugat sistem-sistem dalam badan kita daripada bekerja dengan betul. Jadi kita perlukan mikrofas ini untuk nak clean up ya, clean up crew untuk prevent all this apa orang kata sel-sel uh, yang uh, menjadi sampah sarap dalam badan kita untuk dihapuskan. Okey, jadi nombor empat, dia juga membaik pulih sel-sel badan. Jadi macam contohnya, kita punya sel dah rosak dan sebagainya, dia repair balik. Dia bagi bahan-bahan ataupun dia facilitate, dia memudahkan bahan-bahan yang diperlukan oleh badan kita untuk pergi ke tempat-tempat yang apa orang kata diperlukan untuk betulkan balik sel-sel yang contohnya lepas operation dan sebagainya ataupun lepas uh, penyakit apa semua, dia baik pulihkan sel-sel yang uh, boleh dibaik pulih lah. Ataupun dia generasikan sel-sel, uh, dia membantu untuk uh, generasi sel-sel baru dan sebagainya. Okey, jadi um, kalau kita nak fikirkan, ya, um, bilakah mikrofage kita akan menjadi orang kata tak aktif. Contohnya kalau kita duduk dalam bilik aircon selalu ke ataupun kita terlampau stres bekerja, ataupun terlampau tua ataupun uh, macam ada banyak air pollution uh, dekat jalan-jalan yang banyak air pollution uh, ataupun kita duduk di tempat yang agak uh, kotor banyak kuman ataupun uh, kita apa ni um, uh, banyak makan makanan junk food dan sebagainya itu akan menyebabkan sel makrofag kita tidak aktif. Okey. So macam mana kita nak betulkan supaya sel-sel kita aktif? Macam mana kita nak betulkan microphage kita bila sel uh, microphage kita sudah tidak aktif? Apa kita nak buat? Ah ha, inilah peranan Shiruto. Inilah dia peranan Shiruto. Ah ha, Shiruto ini dia bantu sistem imun kita. Okey, apa dia Shiruto? dia adalah satu bahan yang major komponen dia adalah IPPA1 selain itu dia ada glukan dan juga uh, ada vitamin C okey jadi uh, dua tu diperlukan untuk nak bantu uh, IPPA1 tu lebih bagus sinergiise ya. so apa dia IPPA1 ni dia adalah sebenarnya nanti kita bagi tahu ya apa dia IPPA1 ni tetapi macam inilah IPPA1 ni bertindak. Dia macam kunci kepada anak kunci uh, yang ada dekat macrophage kita. Jadi dekat macrophage ada satu lubang kunci dan uh, anak kunci adalah IPPA1. Bila anak kunci ini masuk ke dalam lubang kunci, dia akan aktifkan macrophage. Okey, jadi uh, IPPA1 ni uh, adalah bahan research yang uh, pada tahun 2011 tiga orang yang kaji dia memenangi hadiah Nobel dalam perubatan. Okey jadi bukan barang sebarangan. Lah. Okey and then uh, dekat Asia Tenggara ni uh, Southeast Asia uh, BE International ada hak untuk distribute distribution hak hak distribute ya. Okey, jangan cuba cari kat luar sana Shiruto ni uh, ataupun jangan beli daripada tempat party, sebab BE lah yang akan keluarkan Shiruto yang benar. Okey, jadi uh, apa dia sebenarnya IPPA1 ni? Dia bukan gandum dan tidak ada komponen gandum ya. Dia adalah melalui proses penapaian dan uh, bukan sebarang benda yang dalam uh, produk penapaian itu, dia ambil satu jenis uh, bakteria yang ada dalam produk penapaian itu iaitu uh, Pantoea agglomerans dan dia adalah sejenis lipopolisakaride di mana dia adalah dinding cell wall pentoya agglomeran jadi ada orang tanya adakah dia ni probiotik no dia sebahagian daripada apa uh, pentoya agglomeran dia bukan the whole organism jadi dia uh, telah dibuktikan bahawa dia akan stimulasikan microfae ya jadi uh, this uh, IPPA1 ini yang produk penapaian tu tidak ada gandum ya jadi orang yang gluten intolerant boleh makan uh, dia akan bantu perbaiki jangkitan, alahan, dermatitis, uh, uh ni, uh, lemak tak betul, lipidemia, apa lipidemia ataupun dislipidemia, ulcer perut dan osteoporosis. Uh, macam mana? Macam yang saya sebut tadi itulah kan. Dia uh, juga menekat jangkitan. Dia betulkan modulasikan imun dan mengawal atur metabolisma dan menggalakkan penyembuhan luka. Ada research ya. Jadi dia ada kajian klinikal. Ha, jadi satu daripada kajian klinikal menunjukkan aktifnya makrofage seribu kali ganda lebih daripada produk-produk yang lain iaitu uh, contohnya bitaglukan dengan bakteria asid uh, asid fast. Okay? Alright, okay. So ini juga pengesahan klinikal. Dia mengurangkan kadar kematian akibat jangkitan parasit. Jenis-jenis parasit yang bernama bowworm dia mengurangkan kadar kematian. Okey, and then nombor dua dia mengurangkan dermatitis by 71% berbanding dengan uh, kontrol yang tak ambil, yang tak ambil. Ni yang ambil, ni yang tak ambil. Okey. And then dia juga mengurangkan tindak balas alahan. Jadi ni semua adalah result research ya, tindak balas pada alahan macam ni kalau kita dah allergic satu satu benda dia akan kurangkan dia punya uh, alahan indeks alahan indeks alahan tu uh, bi apa ni dia punya adalah indeks dia and then dia akan kurangkan okey kita indeks guna and then dia juga menyingkirkan sel penuaan dan sel yang tidak normal uh, jadi ini yang uh, tidak mengambil IPPA1 yang mengambil dia ada dah kurang dah sel yang tak normal. Okey. Ini semua adalah research ya. Alright. Then, lagi uh, satu lagi, dia mengurangkan ulcer perut. Ulcer perut. Jadi, sebab itu kita sebut ya, sebab apa dia mengurangkan ulcer perut. Okey. Uh, jadi, uh, lagi satu, dia membaik pulihkan sel insulin. Serta mengekalkan penghasilan insulin. Jadi, dalam kes diabetes pun, ada kemungkinan shiruto boleh betulkan blood sugar kalau tak percaya cuba tengoklah sebab kita ada bukti IBO kita yang mengambil shiruto dia punya dia punya kadar gula mengurang okey jadi rahman pertama dan tunggal yang diiktirafkan oleh CIITRA Jepun yang ini timeline ya timeline yang mana research bermula pada tahun 1982 dan sampai sekarang sejak daripada 2010 sampai sekarang dia masih dikaji. Jadi yang ni citra Jepun ni adalah dia badan yang di, di apa ada kait dengan kerajaan Jepun. Okey, jadi it still being research dengan um uh, communi, citra ni adalah community, community akademik dan perniagaan Jepun. Okey, dan dia bekerjasama dengan pihak universiti untuk buat kajian. Okey. Jadi dari segi kualiti dia dia kalau kat Malaysia dia ada GMP, dia ada sijil halal dan dia daripada bahan semula jadi, natural, sesuai untuk vegetarian, dia tidak ada MAL sebab dia dikategorikan sebagai makanan ataupun nutrisi dan bukan ubat. Okey, jadi dia ada pattern dia, maknanya tidak sembarang orang yang boleh buat, dia ada pattern di 10 negara utama dalam dunia ni. Okey atau masuklah Jepun, Amerika, Australia, Eropah, Kanada, China dan lain-lain uh, dan uh, maknanya kita tak boleh sewenang-wenang cuba buat sebab proses untuk keluarkan IPPA 1 tu daripada Bentoya Agglomerus adalah proses yang telah dipaten. Okey, hak cipta terpelihara. And then uh, kalau kita tengok ni uh, siapa yang patut ambil eh? uh, siapa yang patut ambil kanak-kanak Of course kanak-kanak yang alergik dan suka makan jangkut pun kena ambil lah. Orang dewasa especially orang yang banyak stres dan ada penyakit-penyakit yang metabolik dan sebagainya lah. Orang tua memang sebab sistem imun dia semakin so berkurangan dan uh, kadar uh, pengambilan kalau kanak-kanak satu paket sehari dan kalau dewasa dua hingga empat paket sehari. Tak perlu lebih pada ni sebenarnya tetapi ada juga orang yang suka makan banyak-banyak. Okey. Okay. Jadi uh, ni ana ya. Ana ni dia ada uh, peptic ulcer, ulcer perut. Dan ini kalau kita tengok, ini adalah gambar skop yang sebelum dengan selepas boleh nampak ketara bahawa sorry tak clear ya, uh, beza sangat-sangat. Okay? Uh, jadi uh, kalau kita nak tengok, dia ada severe acid reflux maknanya pedih perut yang amat. Dan uh, dia punya sel perut pun dah, dah tak normal, dah lain. Okay? Dia beli package H plus 1, jadi maknanya kalau nak Cuba sirutu ni tak boleh cuba satu. Eloklah beli sampai 8 plus 1 dapat harga murah sikit dan kita akan konsisten dan terus makan. Jadi kalau kita tengok dia memang dah banyak improvement. Jadi dia masih ambil satu sachet sehari untuk maintain supaya tak relapse. Okay. Jadi yang ini lagi testimoni. Ini kita tak tahu kenapa mungkin pasal ada radang ya. Jadi mungkin part-part yang ni ada gatal dan radang tetapi bila ambil shirutu dia punya rambut yang tempat-tempat yang botak tu boleh isi balik pelik kan. Itu pun heran. And then uh, yang ini adalah jerawat lah. Jerawat kita tahulah penyakit yang ada kuman kan. Uh, jadi daripada tak comel jadi comel dia. Ya? Uh, ni cikgu nama Kevin. Kelvin. And then yang ini adalah ausa mulut. Dan ausa mulut dia memang baik. Yang ini adalah tak lalat hidup dan dia clear up ya lepas uh, ambil uh, siruto okey dan ini adalah uh, sebuah kes uh, kencing manis uh, dia uh, buang dia punya jari lepas tu menanah. lepas dia dah cuba siruto dengan zengkoso, cepat je kering jadi kalau kita tengok daripada 9 hari bulan 7 di mana dia bernanah uh, uh, one week later dia sudah okey Alright. Yang ini testimoni tentang kanser. Okey, saya nak bagi tahu kalau kita kita tahu makrofag iaitu sel badan kita yang monosel sel kanser. Bukan ciruto yang bunuh sel kanser. Ciruto ada IPPA1 dan IPPA1 itu pertenagakan atau aktifkan makrofag kita. So maknanya untuk revert ataupun untuk nak sihat dari penyakit serius macam kanser, kita pun tahu betapa susahnya kan. Tapi kita juga tahu bahawa shiruto ni akan bantu makrofag, iaitu makrofag itu badan kita punya. Untuk aktifkan makrofag supaya dia boleh hapuskan sebanyak sel kanser yang boleh. Jadi kita kat sini bukan kita kata dia boleh cure. Kita tak kata langsung dan ini memang salah undang-undang kalau kita kata. Tapi apa apa yang kita nak bagi tahu adalah bahawa orang yang pesakit kanser yang tak bermaya, yang letih, yang tak selera makan, dia bounce balik. Dia jadi selera makan, dia jadi orang kata lebih ceria dan kalau dah kurus sangat dia dah berisi balik. Jadi apa yang kita kata bahawa memberi shirutu kepada pesakit kanser boleh tingkatkan mutu kehidupan orang yang ada penyakit kanser. So sekian dulu dari saya. Jom sehat bersama Tok Dr. Su.